yang sahih di Berita RTM. Berita Perdana edisi Isnin 2 Ogos, saya Fakil Hidayat Ghazali. Dan saya Farhatul Lashat Usman. Berikut paparan utama malam ini. Perlis, Sarawak dan Labuan beralih ke fasa 3 Pelan Pemulihan Negara mulai Rabu ini. Polis akan panggil ahli parlimen sertai perhimpunan untuk diambil keterangan. Assalamualaikum, salam sejahtera. Perlis, Sarawak dan Labuan akan beralih ke fasa 3 Pelan Pemulihan Negara PPN berkuat kuasa Rabu ini. Perkara itu diputuskan dalam mesyuarat sidang khas Majlis Keselamatan Negara. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin menerusi hantaran di Facebook mengucapkan tahniah atas peralihan berkenaan. Beliau bagaimanapun mengingatkan negeri dan wilayah terlibat supaya terus patuh prosedur operasi standard SOP bagi terus menambah baik situasi pandemik. Perdana Menteri turut memaklumkan kelonggaran kepada individu yang telah lengkap vaksinasi akan diumumkan dalam masa terdekat. Perincian dibuat berhati-hati bagi memastikan usaha pemulihan ekonomi dan kualiti hidup berjalan lancar. 96.7% penduduk dewasa Lembah Kelang telah menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin COVID-19. Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan Khairi Jamaluddin berkata angka itu disumbang operasi lonjakan kapasiti yang tamat semalam. Secara keseluruhan, 37.5% populasi dewasa Lembah Kelang telah lengkap imunisasi. Baki yang belum memperolehi vaksin akan diselesaikan pada minggu ini di beberapa PPV yang telah dikhususkan sama ada melalui janji temu ataupun melalui walk-in kepada PPV-PPV yang telah pun kita umumkan sebagai PPV yang akan mengendalikan walk-in bermula pada hari ini. Penduduk dewasa Lembah Kelang yang belum menerima vaksin boleh mendapatkan imunisasi itu secara walk-in di 9 PPV ditetapkan. Dan bagi membolehkan semua negeri mencapai nilai ambang 40% populasi dewasa, pengedaran vaksin akan diteruskan pada bulan ini dengan keutamaan diberikan berdasarkan dua kriteria. Jadi dua kriteria akan kita guna pakai untuk pengedaran vaksin pada bulan Ogos. Yang pertamanya meneruskan fasa 4 iaitu kawalan wabak di mana vaksin akan dihantar kepada kawasan-kawasan yang diperlukan seperti mana dulu kita buat di Labuan dan kita buat di Lembah Kelang. Dan yang kedua, berdasarkan kepada usaha untuk kita memastikan negeri-negeri yang mana mungkin peratusannya masih lagi agak rendah berbanding dengan negeri lain dapat meningkatkan peratusan yang telah divaksinasi. Ini 480,122 dos suntikan diberikan dalam tempoh 24 jam sehingga tengah malam semalam. Secara kumulatifnya, 21,200,473 dos sudah diberikan kepada penduduk di negara ini. Daripada jumlah itu, hampir 7 juta sudah melengkapkan dua dos vaksin. Berikut data harian vaksinasi di Malaysia mengikut negeri-negeri.
Pemberian vaksin secara walk-in kepada individu berusia 40 tahun ke atas di 9 pusat pemberian vaksin PPV di Lembah Klang mendapat sambutan menggalakkan. Ini termasuk PPV Ideal Convention Center Shah Alam IDCC. Sazwani Samsu ada laporannya. Suntikan vaksinasi di PPV IDCC Shah Alam ini terbahagi kepada dua sesi, namun untuk pemberian vaksinasi secara walk-in hanya bermula pada pukul 2 petang. Ianya bagi mengurangkan kesesakan di IDCC Shah Alam ini. Di lokasi ini, 600 dos vaksin Sinovac diperuntukkan sehari sehingga 4 Ogos. Buat masa ni is more of first day. Kita pun cuba untuk anticipate sebanyak mana possibility yang mungkin. So untuk sekarang ni memang kita allocatekan 600. Tapi if let's say memang akan bertambah ataupun kita nampak memang hari ini terlampau banyak, melebihi vaksin yang kita dapat allocate, kita akan bagi appointment ataupun kita akan beri mereka maklumat untuk datang esok sebagai terus walk-in yang akan pasti menerima vaksin lah. Antara penerima vaksin adalah bekas pesakit COVID-19 yang terpaksa membatalkan janji temu asal. Ada apply. Tapi waktu dia dah bagi tarikh, tapi saya tak ikut ambil sebab waktu itu saya tak sihat. Dan lepas itu saya dah kena COVID. Admitted di hospital 13 hari. Tapi lepas tu dia beritahu yang saya tak boleh diinjek dalam masa 3 bulan. Sebab apa? Kadang-kadang bila saya punya isteri, dia daftar dengan hantar jauh. So kadang-kadang tempat yang kita tak tahu pergi, itu yang problem. So bila ada walk-in macam ni, kita tahu tempat, easy bagi kami. Thank you so much for this COVID-19 now we have in Malaysia. For much better, we walk in and we go through and we have the vaccine. It's very good for us and help for our people, and I hope everybody will do the same thing. Fasa kedua pemberian vaksin secara walk-in akan berlangsung 5 hingga 22 Ogos, khusus buat individu berusia 18 tahun ke atas. Sazwani Samsu, Berita RTM. RM8,000 peruncit dan pemborong bakal divaksin Rusi RiVac di Melaka. Turut mendapat vaksin mereka, pekerja swasta menerusi program SilverVac. Kerajaan Melaka bercadang melaksana suntikan vaksin kepada individu yang terlibat dalam sektor pemborong dan peruncitan melalui program vaksinasi industri peruncitan RiVac. Ia berikutan terdapat penularan kes COVID-19 dalam kalangan peniaga sehingga menyebabkan pasar basah dan pasar raya terpaksa ditutup. Situasi itu, kata Esko Perpaduan Hubungan Masyarakat, Tenaga Kerja dan Hal Ehwal Pengguna Melaka, Datuk Ismail Osman, memberi kesan kepada pengguna khususnya di luar bandar. Jika dilaksanakan, pemberian vaksin itu bakal memberi manfaat kepada kira-kira 8,000 peruncit dan pemborong di Melaka. Di Alostar Kedah, Kerajaan Negeri melalui pasukan petugas khas imunisasi COVID-19 akan mengambil tindakan segera bagi mempercepat proses vaksinasi rakyat. Ini berikutan kejayaan negeri itu mendapat tambahan vaksin daripada 80,000 dos kepada 226,000 dos seminggu. Sehubungan itu, Menteri Besar Muhammad Sanusi Muhammad Noor memaklumkan sebuah pusat pemberian vaksin PPV Mega akan dibuka di SP Sport Center di Sungai Petani mulai Jumaat ini. Ia mampu memberi sehingga 5,000 suntikan sehari. Di Perak, lebih 300 individu menerima suntikan vaksin menerusi program SilverVac yang bermula secara rasmi hari ini. Ia bertujuan mempercepat proses vaksinasi terutama dalam kalangan pekerja syarikat swasta. Sebelum ini, Maju Perak Holdings Berhad dilantik mengetuai pembelian vaksin di negeri itu. Ketua Pegawai Eksekutifnya Nizran Nordin berkata, 100,000 pekerja swasta dijangka menerima manfaat menerusi program tersebut. Jumlah kes baru COVID-19 hari ini 15,764 dengan Selangor tertinggi sebanyak 6,067 kes.
219 kes kematian turut dilaporkan menjadikan jumlahnya kini 9,403. Jumlah kluster dikenal pasti pula 29. Paling banyak melibatkan tempat kerja 13, diikuti komuniti 11. Berikut statistik harian COVID-19 dalam negara, diikuti jumlah kes mengikut negeri dan pecahan pesakit mengikut kategori. Perhimpunan atau aktiviti berkumpulan boleh mengakibatkan penularan jangkitan COVID-19. Menurut pakar kesihatan awam Hospital Chancellor Tuanku Muhriz UKM, Profesor Dr. Sharifah Izzat Wan Putih, kadar kebolehjangkitan atau R0 negara yang melepasi nilai 1 menunjukkan transmisi virus boleh berlaku secara aktif. Kita tahu sekarang juga kita sedang berhadapan dengan strain baru, iaitu strain Delta yang asalnya berasal daripada negara India, dan juga Delta atau strain Delta ini merupakan strain yang terkini dan juga sangat berleluasa bukan saja di UK tapi di US. Jadi kita tak tahu bagaimana besarkah masalah ini di Malaysia. Jadi kita perlu sentiasa beranggapan bahawa virus itu telah ada di Malaysia, memang telah ada di Malaysia, tapi bagaimana beratnya transmisi ini di Malaysia kita tak pasti. Jadi kita perlu sentiasa perlu berwaspada. Oleh itu elakkan apa-apa perhimpunan dan sebagainya, kerana ini boleh menyebabkan kluster baru ataupun jangkitan baru akan berlaku. Berdemonstrasi ketika negara bergelut dengan penularan pandemik hanya akan memburukkan lagi situasi. Pensyarah Kolej Pengajian Undang-Undang, Kerajaan dan Antarabangsa Universiti Utara Malaysia, Profesor Dr. Muhammad Azizuddin Muhammad Sani berpendapat adalah lebih molek sekiranya ahli parlimen menunjukkan teladan baik kepada masyarakat dalam menyuarakan pendapat. Lain boleh juga dilakukan kan, buat masa ini ya. Perhimpunan mungkin tidak dilakukan di tempat terbuka begitu, tapi boleh diadakan di tempat yang lebih sesuai untuk nyatakan pandangan dan juga cadangan mereka lah dalam masa menunggu parlimen untuk dibuka semula. Saya rasa mungkin platform tertentu boleh dibuka untuk nyatakan pandangan lah. Bagi agamawan, pada saat penularan masih belum reda dan belum menampakkan penurunan kes, pemimpin harus menunjukkan contoh akhlak terpuji kepada masyarakat. Menurut Ustaz Ahmad Dusuki Abdul Rani, sesiapa sahaja yang melakukan kesalahan dan melanggar SOP yang dikeluarkan MKN harus dikenakan tindakan. Patutnya bagi mana-mana pemimpin yang menunjukkan akhlak dan juga tingkah laku yang buruk. Dan tambah lagi buat perhimpunan-perhimpunan sebegini, tak kira pemimpin kerajaan ataupun pemimpin pembangkang. Dan bagi kami pihak agamawan ini, kami mengharapkan supaya diadakan tindakan yang tegas. Penularan ini tak berlaku pada diri mereka sahaja, tetapi akan berlaku pada masyarakat yang mengikut pada mereka ini. Oleh demikian, kita mengharapkan pihak yang berkuasa mengambil tindakan yang setegas mungkin kepada mereka ini. Sementara itu, Timbalan Dekan Jaringan dan Alumni Fakulti Pendidikan Islam UKM, Profesor Madya Datuk Dr. Muhammad Izhar Arif Muhammad Kashim berkata, pemimpin seharusnya menggunakan saluran yang betul untuk meluahkan ketidakpuasan mereka. Kepada semua yang terlibat dengan perhimpunan, tolonglah sama-sama jaga hati rakyat. Bukan apa, sebab bila kita berada di jalanan, bila kita buat perhimpunan, saya khawatir apabila wujudnya satu kluster baru, ia akan menyedihkan umat Islam. Ia akan menyedihkan rakyat Malaysia. Kenapa? Kerana rakyat sudah tertekan. Jadi saya harap sangat
kita sebagai para pemimpin harus, bukan harus, wajib menunjulkan contoh dan tauladan yang terbaik. Ahli Parlimen dan individu yang terlibat dengan perhimpunan di Dataran Merdeka pagi tadi akan dipanggil untuk siasatan. Ketua Polis Kuala Lumpur, Dato' Azmi Abu Kasim berkata mereka akan diambil keterangan sebelum kertas siasatan dirujuk kepada pejabat peguam negara. Pihak polis telah menerima satu maklumat yang daripada media juga mengatakan bahawa hari ini akan berlaku satu perhimpunan solidariti bersama, saya tengok tajuk itulah, solidariti bersama Anwar Ibrahim di Parlimen. Dan kita juga telah menyemak dengan Parlimen yang memaklumkan bahawa tiada persidangan pada hari ini. Justru disebabkan itu kita telah membuat sekatan dan juga lencongan tidak membenarkan kenderaan dan orang-orang persorangan atau individu-individu daripada masuk ke Parlimen. Itu asas tindakan kita pada pagi tadilah. Ketika ini, dua laporan polis diterima berhubung perhimpunan di Dataran Merdeka. Siasatan akan dibuat mengikut Seksyen 9-5 Akta Perhimpunan Aman 2012, Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 dan Peraturan-Peraturan Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 2021. Sementara itu, 47 individu terlibat perhimpunan di Ibu Negara Sabtu lalu diburu polis. Orang ramai yang mempunyai maklumat diminta menghubungi pihak berkuasa. Ya, pihak polis telah menerima laporan dan disebabkan itu kita telah memulakan siasatan dan kita akan memanggil peserta-peserta ataupun penganjur perhimpunan ini untuk membantu dalam siasatan kita. Setakat ini, 11 individu telah tampil bagi membantu siasatan. Reaksi kepada perhimpunan itu, 5 badan bukan kerajaan NGO membuat laporan polis. Laporan dibuat di IPD Dang Wangi pagi tadi oleh Peguam Bela dan Peguam Cara Kamarudin Ahmad bagi membantah perhimpunan dan penganjuran itu. Pagi ini kami telah membuat laporan polis membantah perhimpunan lawan yang diadakan pada hari Sabtu 31 Julai 2021 di sekitar kawasan Kuala Lumpur. Peserta perhimpunan lawan telah melanggar perintah PKP. Mereka turut tidak mematuhi SOP apabila berarak beramai-ramai tanpa penjarakan sosial. Kehadiran begitu ramai peserta bakal mewujudkan risiko kluster perhimpunan lawan. 5 NGO yang hadir ialah Gabungan Anak Melayu Johor, Gabungan NGO Malaysia, Pertubuhan Sosial dan Minda Prihatin, Dewan Perundingan NGO dan Pertubuhan Salam Budi. Platform digital baharu bagi pejabat pelaburan digital diperkenal. Paparannya terus bersama Berita Perdana. Sampah ke dalam tong sampah.
Platform digital baru bagi pejabat pelaburan digital DIO diperkenal Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia MAIDA dan Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia MDEC. Menerusi platform itu, para pelabur boleh menikmati kemudahan pelaburan yang lebih pantas dan lancar. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Mustafa Mohamad, platform digital baru itu menawarkan perkhidmatan pelaburan berstruktur. The scope of the DIO comprises the following four areas: coordination, evaluation, facilitation, and policy advocacy. A key function of the DIO is to assess digital investment needs, as well as to suggest appropriate value propositions to investors. Beyond that, the DIO will also support end-to-end investment facilitation, such as the pre-approval and post-approval processes, including facilitation for experts and digital talent. Datuk Seri Mustafa menyatakannya ketika melancarkan platform berkenaan secara maya. Penubuhan DIO merupakan sebahagian daripada inisiatif Rangka Tindakan Ekonomi Digital Malaysia yang menyasarkan perolehan pelaburan RM70 bilion menjelang 2025. Program Rakyat Pernah 2.0 memperuntukkan dana RM2 juta untuk disalur kepada 200 usahawan asnaf terpilih. Program kendalian Bank Rakyat itu merupakan kesinambungan daripada program Rintis Rakyat Pernah yang dilancarkan pada Disember tahun lalu. Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar berkata, 20 peserta yang mengikuti program Rintis berkenaan berjaya menunjukkan peningkatan keuntungan bulanan antara 10 hingga 15%. Saya percaya bahawa kesinambungan program ini dapat mencapai objektifnya dan berupaya membantu lebih ramai lagi usahawan memperoleh dana perniagaan, sokongan dan bimbingan serta pengetahuan dan kemeriahan baru. Saya berharap sokongan dan bimbingan dari pelbagai aspek yang diberikan oleh Bank Rakyat menerusi program Rakyat Pernah 2.0 ini dapat melonjakkan perniagaan 200 usahawan asnaf, seterusnya meningkatkan taraf kehidupan mereka serta dapat merangsangkan ekonomi negara. Datuk Seri Dr. Wan Junaidi berucap pada Majlis Perasmian Program Rakyat Pernah 2.0. Selain mendapat bantuan dana, peserta Rakyat Pernah 2.0 akan diberikan latihan dan bimbingan secara inklusif merangkumi pelbagai aspek termasuk pembangunan idea perniagaan, pemasaran digital dan penjenamaan selama 6 bulan. Bagi meningkatkan literasi keuangan dalam kalangan rakyat, Amanah Saham Nasional Berhad ASNB menerbitkan program Sembang-Sembang ASNB. Antara topik yang bakal dikupas, aliran tunai, hutang, insurans dan pewarisan. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif ASNB, Muhammad Hussein, program diterbitkan bagi meningkatkan pengetahuan awam mengenai pengurusan wang dan pelaburan. Setiap topik dibincang bersama ahli panel jemputan daripada industri keuangan dan pelaburan. Turut dijemput ahli akademik dan pengamal undang-undang. Sembang-sembang ASNB diterbitkan dalam 12 episod dengan durasi 10 minit. Ia akan bersiaran setiap Isnin, Selasa dan Rabu bermula 1.45 tengah hari esok. Rakaman program akan dimuat naik di Facebook dan YouTube RTM serta laman web ASNB bermula Khamis ini. Program ladang kontrak mampu mengatasi isu lambakan hasil pertanian yang mungkin timbul akibat pandemik COVID-19. Sehubungan itu, Timbalan Menteri Pertanian dan Industri Makanan Datuk Cik Abdullah Matnawi mencadangkan usahawan terbabit supaya mendapatkan nasihat agensi berkaitan bermula dari peringkat awal mengenai jenis tanaman serta faktor pasaran. Ladang kontrak ini maknanya penanam-penanam yang nak menanam, dia berurusan dengan jabatan-jabatan yang berkaitan, termasuk farmer juga untuk ada satu kontrak pemasaran. Maknanya farmer akan membeli ataupun menguruskan pembelian
dengan penanam-penanam ini pada harga lantai yang telah ditetapkan. Beliau berkata demikian selepas meninjau ladang timun yang diusahakan dua bersaudara di kampung Pulai Cica Tinggi, Pasir Mas. Dua beradik itu kerugian selepas gagal memasarkan tanaman mereka akibat pandemik COVID-19. Kes berkenaan selesai apabila Pharma menyediakan tempat percuma untuk memasarkan hasil tani mereka di Pusat Transformasi Luar Bandar, Kelantan. Khas untuk penjawat awam. Dapatkan pembelian peribadi sehingga RM200,000 dengan kadar keuntungan serendah 2.69% dan menangi sebuah pangsa puri bernilai RM100,000. Jom sertai kempen Money for Merdeka CDP. Hubungi kami hari ini. Kementerian Kesihatan KKM mempergiat kempen Speak Out, Express Your Right bagi menggalakkan orang ramai menegur individu yang merokok di sekeliling mereka. Inisiatif merupakan kaedah terbaik buat golongan bukan perokok menyuarakan hak mereka. Menurut Pegawai Pendidikan Kesihatan KKM, Syakrin Razali, masyarakat tidak perlu bimbang atau segan untuk menegur perokok. Sikap terbabit bukan sahaja dapat meningkatkan kesedaran awam, malah ia penting untuk kebaikan bersama. Dalam keadaan pandemik ini, sebenarnya rakyat Malaysia perlu mulakan daripada sekaranglah. Apatah lagi kajian mendapati bahawa asap rokok yang dihembus oleh perokok, terutamanya mereka yang ada COVID ini, boleh menyebar dengan cepat, apatah lagi dengan kehadiran Delta variant dan sebagainya. Jadi sebab itu, mulakan dari sekarang, jangan takut, jangan rasa ragu-ragu lagi, mulakan dari sekarang, jadikan ia sebagai satu norma baru. Bagi mengelak konflik, teguran perlu dibuat secara berhemah. Jadi perkara pertama yang kita boleh buat adalah dengan mulakan dengan niat. Kita niat kita yang pasti ialah niat yang baik. Niat yang baik ni supaya kita diri sendiri ataupun keluarga ataupun perokok sendiri tidak mendapat apa-apa penyakit daripada rokok lah. Selain daripada itu, seterusnya adalah cara kita pilih perkataan. Macam pilih perkataan ni maksudnya kita gunakan perkataan yang baik-baik. Dan apabila kita sampaikan kepada mereka, jangan cuba buat provokasi dan sebagainya lah. Kalau boleh, lafazkan secara tenang, kita senyum dan pastikan apa yang kita cakap tu, apa yang kita pendamkan tu, kita sampaikan secara baik supaya mereka mendapat mesej yang tepat lah. Bukan niat kita untuk menghina, marah, pelik atau sebagainya, tapi untuk kebaikan diri sendiri dan juga kebaikan perokok juga. Peningkatan kesedaran itu secara tidak langsung dapat menjayakan matlamat Malaysia sebagai sebuah negara bebas asap rokok. Pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri DUN Sarawak akan diadakan dalam tempoh 60 hari dari tarikh proklamasi darurat Sarawak dibatalkan atau diungkaikan. Menerusi satu kenyataan, Setiausaha Suruhanjaya Pilihan Raya SPR Dato' Iqmal Rudin Ishak berkata, SPR mengambil maklum kenyataan Perdana Menteri pada 31 Julai mengenai pengisytiharaan proklamasi darurat oleh Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah. Jelas Datuk Iqmal Rudin, pengisytiharan proklamasi darurat oleh Yang di-Pertuan Agong itu berdasarkan Fasal 1 Perkara 150 Perlembagaan Persekutuan. Ia bagi menggantung pilihan raya umum DUN Sarawak dan perlu meliputi seluruh negeri itu mulai 2 Ogos 2021 hingga 2 Februari 2022. DUN Sarawak sepatutnya terbubar pada 7 Jun lepas, cukup 5 tahun dari tarikh mesyuarat pertamanya diadakan. Bagaimanapun, peruntukan itu tidak dapat berkuat kuasa disebabkan pelaksanaan Ordinan Darurat Kuasa-Kuasa Perlu 2021. Lagi perkembangan Olimpik dari Tokyo. Ya, untuk laporannya bersama Syairul Islam, silakan. Syairul. Aksi Malaysia pada kempen Sukan Olimpik esok diteruskan. Berikut jadual melibatkan atlet negara dan kedudukan semasa pingat keseluruhan.
aksi Liga Super, Sri Pahang FC menamatkan badi dua siri berturut-turut selepas menewaskan PJ City FC 1-0 di Stadium Darul Makmur Kuantan malam tadi. Gol tunggal perlawanan jaringkan penyerang import Aung Kang Man pada minit ke-15 nyata membantu tuan rumah mengutip tiga mata di laman sendiri. Menurut Ketua Jurulatih Sri Pahang FC, Dolah Saleh, skuadnya tidak beraksi di prestasi sebenar namun berhasil bertahan dalam memastikan kemenangan dimiliki skuad kendaliannya. Kita nampak pemain Pahang nampak keletihan. Kita nampak keletihan sangat. Itu yang pertama. Yang keduanya, mungkin kita ada berapa banyak seri. Jadi dengan satu gol tu, mereka mungkin fikir dah tak nak jaga apa kemenangan tu. Itu yang buatkan apa saya nampak kita punya corak apa semua tak ada, dan kita tak main seperti biasa. Itu yang beza dia lah. Apa sekalipun yalah, nampak pemain-pemain lebih tumpukan untuk bertahan daripada kita bermain corak yang sepatutnya kita main. Manakala bagi pengendali PJ City FC, P. Maniam, biarpun tewas, beliau tetap memuji peningkatan prestasi anak buahnya. Dan kita concede goal which I think very soft mistakes by the defenders. But second half kita boleh nampak we are come back very strong and we want to create chances to score goal. But of course Pahang they defend well. And we make changes. Selepas itu kita buat pertukaran, kita nampak lebih baik, lebih teratur dan kita cipta peluang. Only thing kita tak menjaringkan gol and I'm very happy with the players' performance, PJ City. Saudara, edisi Sukan 2 Ogos 2021 berakhir di sini. Teruskan sokongan anda kepada atlet negara di Pasha Tokyo 2020. Saya Syairul Islam. Assalamualaikum. Kita berjumpa lagi. Ucapkan kepada Aaron Chia dan Song Wu Ye, pemenang pingat gangsa acara badminton bergula lelaki Sukan Olimpik Tokyo 2020. Syabas daripada RTM. Segi kes-kes kita lebih kritikal dan volume pun sangat tinggi. Jenazah-jenazah diletakkan di dalam kontena. Orang kena faham sebenarnya dalam keadaan krisis, ianya adalah berbalik kepada kesiapsiagaan. Ledakan pandemik gelombang ketiga kembali membelenggu. Dengan lonjakan kes yang tinggi, jumlah kematian bertambah dengan pelbagai kluster dalam komuniti. It's not that you kata sekarang ni, oh itu kerja Kementerian Kesihatan ke, kerja Kementerian mana ke, no. Kalau kita sayang negara kita, kita sayang saudara mara kita, kita sayang ibu bapa kita, kita sayang kita nyetuk nenek dan sebagainya, kita harus melindungi dia orang. Mudik memang kata lajulah, kita boleh dapat dalam 100-100 sehari. Sikap sipar kudulang yang sibuk mencari kesilapan sekayangan tidak membantu dalam memutuskan rantaian COVID-19. Malah mendatangkan lelah tanpa noktah buat kita semua. Ini cerita kita bersama saya, Nadine Nordin. Lima
5 lokaliti dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan diperketat PKPD melibatkan negeri Sabah, Kelantan dan Sarawak berkuat kuasa 4 Ogos hingga 17 Ogos. Menteri Kanan Luar Negeri Kluster Keselamatan Datuk Seri Syamuddin Tun Hussein memaklumkan dua lokaliti di Sabah ialah Kampung Selagun dan Kampung Bin Sulo. Di Kelantan, PKPD dilaksanakan di Kampung Belian, Mukim Sungai Pinang, Tumpat dan Kampung Tok Sadang, Mukim Badang, Kota Baru. PKPD turut dilaksanakan di kuartus pekerja Ladang Palm Lin, Mukah, Sarawak. Sementara itu, 4 kawasan yang dikenakan PKPD sebelum ini di Terengganu, Pahang dan Sabah dilanjutkan. 10 lokaliti di Mukim, Kuala Dungun melibatkan Sungai Buaya, Tanah Lot, Lembah, Padang Jambu, Nibong, Bukit Cata, Kampung Molek, Bijangga, Sungai Udang dan Sungai Penaga dilanjutkan sehingga 16 Ogos. PKPD Bandar Cheneh Baru dan Felda Neram 2 di Mukim Bandi, Kemaman, Terengganu, PKPD Kampung Bedu, Kampung Temalian dan Kampung Pamah Kulat dalam Mukim Uludong, Rauk Pahang serta PKPD Kampung Pituru, Kinarut, Papar, Sabah pula dilanjutkan sehingga 17 Ogos. Kaedah vaksinasi secara walk-in bagi warga emas akan diperluas ke seluruh negara mulai minggu depan. Menurut Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan, Khairi Jamaluddin, ia berdasarkan perangkaan semasa yang menyaksikan 95% daripada golongan itu telah menerima suntikan vaksin COVID-19. Negeri boleh memulakan walk-in untuk golongan warga emas yang mana belum lagi menerima vaksin dos pertama mereka, dan kita serah kepada negeri-negeri untuk membuat pengumuman tarikh pelaksanaan dan juga PPV-PPV yang akan menerima walk-in untuk golongan warga emas. Ada yang sudah mula, ada yang akan mula, dan kita telah serah dan turunkan kuasa kepada CITF negeri untuk membuat pelaksanaan dan pengumuman tentang inisiatif tersebut. Bagi menampung kadar vaksinasi harian yang tinggi, Mesyuarat Jawatankuasa Khas Jaminan Akses Bekalan Vaksin akan membuat keputusan mengenai tambahan vaksin Sinovac minggu ini. Sehingga semalam, negara sudah menerima 28,154,280 dos vaksin. Bagi Pfizer, yang telah pun kita terima adalah sebanyak 11,341,980 yang telah pun kita terima. Penghantaran bekalan Pfizer untuk seterusnya adalah sebanyak 1,800,630 dos akan dihantar pada minggu pertama Ogos, iaitu antara 2 hingga 8 hari bulan Ogos. Bagi AstraZeneca, kita telah terima 2,412,300 telah diterima. Dan kita akan terima sumbangan daripada kerajaan United Kingdom pada minggu ini. Bagi CoronaVac ataupun Sinovac, pihak pengedar Pamaniaga telah melengkapkan penghantaran bekalan sebanyak 14,400,000 dos. Namun demikian, pada mesyuarat JKJAV pada minggu ini, kita akan membuat keputusan perolehan tambahan untuk vaksin Sinovac. Satu kelibat putih penuh misteri berjaya dirakam CCTV. Insiden berlaku di Batu Bara, Sumatera Utara, Indonesia. Kelibat berkenaan mengetuk pintu beberapa rumah penduduk hampir setiap malam. Kelibat itu dilihat berdiri di depan salah sebuah rumah sebelum ia hilang. Rata-rata penduduk yang berkumpul untuk melihat video berkenaan merasa seram dan ada yang takut untuk keluar malam lagi. Meremang bulu roma, itu kata-kata warga maya selepas video rakaman pocong melayang di udara dimuat naik seorang pengguna Facebook dikenali Muhammad Hafizuddin bin Zulkifli. Dia dan keluarga seringkali melihat kejadian sedemikian kerana rumahnya terletak berhampiran kubur lama. Video pocong itu juga dirakam secara spontan oleh bapanya. Walaupun baginya itu perkara biasa, tetapi rakaman tersebut agak jarang terjadi kerana setiap kali rakaman hendak dibuat, entiti dilihat akan terus hilang.
Ramai yang terkejut melihat atlet Jerman Martina Trados ditampar jurulatihnya sebelum pertandingan judo dalam Sukan Olimpik Tokyo 2020 baru-baru ini. Ia berlaku sebelum pertarungannya dengan wakil Hungary Sophie Ozbas dalam pusingan 32 kategori 63 kg wanita. Bagaimanapun, atlet berusia 32 tahun itu yang juga juara Eropah 2015 memaklumkan tamparan berkenaan adalah permintaannya sendiri kepada jurulatih itu. Ia sebagai pembakar semangat sebelum beraksi. Namun, Trados tewas dalam perlawanan berkenaan. Ya, nampaknya taktik tamparan itu tak menjadi. Ya. Baiklah, paparan itu menutup berita perdana edisi hari ini, Isnin 2 Ogos. Keutamaan vaksinasi ialah untuk kumpulan berisiko, populasi dewasa dan kawasan kes COVID-19 yang tinggi. Vaksinasi untuk golongan remaja akan diumumkan kelak. Bersama-sama kita jayakan program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Dengan itu, Assalamualaikum. Dan salam sejahtera.